Talaqan Nabiyyu, satu hari banda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berangkat atau keluar menuju kepada kumpulan para sahabat, yakni menuju ke pasar namanya Pasar Uqadh. Pasar Uqadh adalah satu pasar di Mekah. Di situ tempat perniagaan masyarakat Mekah di Pasar Uqadh. Dan ketika itu hila baina syayatin, telah dihalang syaitan untuk dapat mencuri berita yang disampaikan oleh para malaikat di langit. Di dalam Al-Quran Allah berfirman, wa inna kunna maqa'ida lis-sam'i faman yastami'il ana yajid lahu shihaban rasada. Kami dahulu, ini kata-kata daripada jin yang direkod oleh Allah dalam Al-Quranul Karim. Kami dahulu, kata jin, maqa'id, ada station-station, tempat-tempat yang dikenal pasti oleh jin untuk ada di tempat itu. Tempatnya di mana? Di di atas berhampiran dengan langit. Dan sini kita melihat bagaimana kelajuan daripada jin, kecepatannya untuk menembusi perjalanannya begitu jauh dengan secepat kilat. Di sini kita dapat memahami bagaimana Ifrit ketika menawarkan kepada Nabi Sulaiman untuk memindahkan singgasana Ratu Balqis sebelum Nabi Sulaiman bangkit daripada duduknya, yakni jam kerjanya. Qala ifritum minal jinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamik wa inni ala dhalika laqawiyyun amin. Ifrit daripada bangsa jin mengatakan kepada Nabi Sulaiman, saya akan pindahkan singgasana yakni Ratu Balqis daripada mana? Daripada Sabah, Yaman ke Palestin. Bila? Jaraknya, masanya sebelum engkau sempurna bangkit daripada kursi, yakni jam kerjanya. Kita sekarang kalau daripada Jordan untuk pergi ke Sana'a lebih kurang, Yaman itu lebih kurang dalam 3 jam setengah lebih kurang kapal terbang. Jordan tak jauh daripada Palestin, lebih kuranglah 3 jam setengah 4 jam ikut kapal terbang sekarang. Yani kalau 3 jam dari sini bagaimana? Pergi India kot ya. Akhirnya berapa kilometer jaraknya. Kata Ifrit, aku akan pindahkan singgasana Ratu Balqis daripada Sabah menuju ke Palestin sebelum kau sempurna bangkit daripada jam kerja, daripada pagi sampai zuhur. Ada mengatakan sebelum berdiri daripada tempat duduknya, yakni kelajuan yang luar biasa. Itu satu hal. Yang menakjubkan lagi, kalaupun akan dibawa itu kursi daripada Sabah pergi ke Palestin dengan kelajuan luar biasa, macam mana boleh tak rosak dengan kelajuan yang macam itu? Kalau dibuat slow, okeylah, mungkin dia punya kain tak ada yang koyak, tapi ini kelajuan yang luar biasa. Macam mana mungkin akan terlepas segala apa yang ada pada singgasananya? Tapi teknologinya Ifrit waktu itu punya teknologi sendiri, Allah alam bagaimana. Tapi dia janji dan dia tunjukkan, wa inni ala dzalika laqawiyyun amin. Saya orang yang kuat dan terpercaya. Maknanya amanah untuk nak bawa itu singgasana Ratu Balqis sampai ke tempat Nabi Sulaiman dengan selamat, walaupun pada akhirnya salah seorang daripada anak murid Nabi Sulaiman yang lebih laju sebelum satu kedipan mata. Falhasil diceritakan tentang kekuatan yang luar biasa yang ada pada jin, supaya manusia sedar yang nak sombong dengan kekuatannya itu jin lagi kuat, yang nak sombong dengan kepandaian teknologinya jin lagi pandai. Akan tetapi Allah tunjukkan orang-orang yang bertakwa. Kami dahulu, kata jin, maqa'id, ada tempat-tempat untuk kami berada di situ, kawasan yang kenal pasti di atas, untuk curi maklumat, informasi. Yani bermakna
tempat itu dekat dengan langit. Malaikat di langit yang pertama bila mana menerima arahan, mereka akan saling menginfokan satu dengan yang lain. Jin pencuri maklumat. Pencuri maklumat. Ambil maklumat yang didapat daripada malaikat ketika menginfokan satu dengan yang lain, turun, pergi bomoh, beritahu. Tapi yang dia dengar satu, bagi 10, yang 9 tipu. Oleh sebab itu waktu itu orang banyak percaya kepada bomoh, karena bomoh dapat info daripada jin dan syaitan. Wa inna kunna maqa'ida lis-sam'i faman yastami' al-an. Tapi dahulu kami boleh curi informasi daripada atas, tapi sekarang ini siapa orang yang pergi ke atas untuk nak curi maklumat, yajid lahu shihaban rasada, yakni dilempar dengan batu api, sehingga mereka tak punya tempat di atas untuk curi maklumat. Kata jin, apa jadi ni? Sebelum ni kita tak ada problem. Apa masalah sampai diusir dan tidak punya tempat untuk curi maklumat? Maka kata mereka mengatakan satu kepada yang lain, malakum, apa dah jadi dah? Faqalu hila bainana wa baina khabaris sama. Ya, sekarang kami terhalang untuk mencuri maklumat daripada langit. Wa ursilat alaina asyuhub, dan dicampakkan, dilemparkan kepada kami daripada batu api. Qalu ma hala bainakum wa baina khabaris sama illa syai'un hadath. Tidak terjadi halangan kamu untuk mencuri maklumat daripada langit, melainkan ada sesuatu yang terjadi. Fadribu masyariqal ardi wa magharibaha. Mari kita pergi cari di timur dan baratnya bumi, yakni keliling bumi. Nak cari sebab apa hal ni? Kenapa kita dihalang? Nak cari sebabnya. Subhanallah. Di sini kita menunjukkan bahwasanya jin dapat dihalang daripada kehendaknya dengan sebab-sebab tertentu. Apa sebabnya? Maka mereka fansarafa ulaika alladzina tawajjahu nahwa Tihama. Maka sebagian daripada mereka menuju kepada Tihama. Tihama ini Mekah, arah yang menuju ke Mekah. Mendapati baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa binakhlatin. Nabi berada di bawah pokok korma berhampiran dengan pasar Uqal, wa huwa yusalli bi ashabih. Nabi sedang salat bersama dengan para as-sahabah. Dikatakan salat yang dilakukan oleh Nabi pada waktu itu adalah salat subuh, salat al-fajri. Maka ketika jin tadi mencari informasi apa jadi di atas muka bumi ini sehingga dihalang daripada mencuri maklumat, mendapati Nabi sedang salat subuh bersama dengan para as-sahabah. Dibaca dalam salat itu oleh baginda Rasulullah Al-Quranul Karim, didengar bacaan Quran oleh jin. Maka dalam hal ini jin ada interaksi dengan alam manusia. Jin boleh dengar apa yang diucapkan oleh manusia, walaupun manusia tak boleh dengar apa yang dilakukan oleh jin. Tak semualah. Ada sebahagian daripada orang yang dia boleh berinteraksi dengan jin, tapi tak semua orang. Faham tu? Saya ingat saya pernah ceritakan tentang seorang bernama Khurafah. Tahu Khurafah? Namanya Khurafat itu. Dia nama orang yang pernah diculik oleh jin. Kalau Imam Tirmidzi meriwayatkan bahwasanya satu hari baginda Rasulullah cerita kepada isteri-istrinya tentang cerita yang menakjubkan, yang pelik. Kata salah seorang istri Nabi mengatakan, ya Rasulullah, cerita ini macam cerita khurafat, yakni cerita kosong. Kata Nabi, kamu tahu khurafat itu siapa?
yakni istri Nabi ketika mengatakan cerita ini cerita khurafat, yakni bukan mendustakan cerita Nabi, tidak, karena peliknya cerita Nabi itu Allahu alam apa cerita. Ya Red dibagi tahu apa cerita itu pun boleh tahu apa ya perbincangan yang menakjubkan tadi itu, tapi tak diceritakan. Di masa itu dikenali cerita-cerita yang menghairankan, macam cerita kosong dikenali dengan cerita khurafat. Apa sebab? Kata Nabi, kamu tahu siapa itu khurafat? Kata Nabi, khurafat ini seorang, yakni dikatakan khurafat itu orang baik, dicuri atau diculik oleh jin, masuk ke alam jin, dia nampak dunia jin. Setelah sekian lama dikasih balik oleh jin. Ketika kembali ke jumpa dengan kawan-kawannya, cerita apa yang dia nampak di alam jin. Kata kawan-kawannya, khurafat ini cerita, sebab kawan-kawannya pun pelik tengok cerita khurafat tentang satu keadaan yang orang lain tak pernah nampak di alamnya, karena yang dilihat oleh khurafat ada di alam jin. Maka dikenali cerita khurafat ini tentang alam jin yang dianggap pelik oleh teman-temannya, seakan-akan cerita kosong. Faham tuh? Jadi kalau orang dengan khurafat itu ada asal usulnya. Faham tuh? Alhasil ada interaksi antara jin dan juga manusia. Faham tuh? Walihada tidak di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman menceritakan tentang jin, sesungguhnya mereka jin itu melihat kepada manusia, huwa wa qabiluhu min haitsu la tarawnahum, dia tengok pada manusia, dia nampak, tapi manusia tak boleh nampak kepada jin. Faham tom? Hada berkenaan dengan jin yang mendengarkan bacaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Maka ketika mereka jin mendengarkan bacaan Nabi, jin mengatakan hadza wallahi alladhi hala bainakum wa baina khabaris sama. Inilah yang menghalang kamu daripada mencuri informasi daripada langit. Apa? Yakni Al-Qur'anul Karim. Turunnya Quran kepada Nabi itulah yang menghalang kepada bangsa jin untuk mendengarkan atau mencuri kabar daripada langit. Artinya di sini adanya al-hisin, adanya benteng melalui Al-Quranul Karim daripada hal-hal yang boleh memburukkan keadaan, yakni azimah atau ialah orang yang membentengi diri daripada keburukan yang kita tidak nampak, daripada bala, daripada musibah, daripada gangguan jin. Di antaranya adalah bacaan-bacaan Al-Quran ataupun doa daripada Nabi SAW. Beliau bersabda, baginda bersabda, orang kalau keluar daripada rumahnya lalu membaca doa Bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwata illa billah, maka dikatakan kepada orang itu hudita wa wuqita wa kufita. Hudita wa wuqita wa kufita. Hudita diberi petunjuk, wuqita dipelihara, kufita dicukupkan daripada segala bahaya. Maka syaitan akan mengatakan, bagaimana kamu akan mengganggu orang yang keluar daripada rumahnya membaca doa tadi, sementara dia sudah dipelihara, diberi petunjuk dan dicukupkan daripada segala bahaya. Syaitan pun tak boleh nak kacau dan ganggu. Maka dengan doa itu menjadi benteng, menjadi perisai kepada orang itu daripada bahaya syaitan dan gangguan syaitan.